Kalian saya 1000 kali sayang bersama dengan Amy's Cuties Pajamas. You will look more cute when you wear it. Check it out. Bisnis model kanvas saya adalah customer segmen saya, di mana peminat yang inginkan desain yang cute, kain yang selesa, selesa digunakan, free size dan yang pasti murah dan mampu milik. Ini adalah cuties pijama lengan panjang. Kainnya yang lembut, selesa digunakan, bila guna pada waktu malam pun sejuk je. Dan dia juga adalah free size. COD dan poster juga disediakan. Hanya RM17 saja. Dan ini adalah cuties pijama lengan pendek. Hanya RM16 saja. Value proposition saya adalah For Women Pijamas, di mana saya fokus kepada kaum wanita dan nama company yang saya tubuhkan adalah Amy's Cuties Pijamas. Channel saya di mana do cash on delivery dan postage melalui GNT atau pelanggan juga boleh self collect dari rumah. Customer relationship saya adalah saya layan customer saya seperti kawan saya sendiri, tidak kira umur, dan saya layan mesra customer saya dan menjawab semua pertanyaan customer saya dengan segera. Revenue stream saya adalah daripada sale dan cash on delivery serta postage barang customer. Key resources saya adalah dari Shopee di mana saya restock barang saya, dan yang kedua iaitu dari internet di mana saya mendapatkan customer saya melalui WhatsApp, daripada Instagram dan daripada Facebook. Key activity saya adalah saya mengupload gambar produk saya di Instagram, WhatsApp, Facebook page dan juga di website saya iaitu di Weebly. Key partner saya adalah daripada supplier iaitu dari Shopee di mana saya restock barang saya, dan juga daripada investor iaitu daripada my mom and also my sister yang always support my business. Cost structure saya adalah daripada internet data di mana saya menjalankan perniagaan secara atas talian serta stok daripada jualan saya daripada supplier di Shopee dan juga duit minyak kenderaan semasa saya COD dan postage barang kepada customer saya. Okey, untuk yang berminat boleh terus hubungi saya di WhatsApp 019-805-4066 atau di IG shop saya iaitu amy.shop_business atau di FB page saya iaitu Amy's Cuties Pijama dan juga di website saya iaitu https://amypijamas.com/. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Bye.